Lepas tu muka ada parut-parut lagu Belas ni, ambil pula orang korektor. Dia. Ni orang korektor kalau ada muka parut-parut. Okey, letak orang korektor. Ah, lepas pakai sunscreen, lepas pakai primer segala tu, letak pula orang korektor Sugar Gold ni. Orang korektor Sugar Gold ni RM19 je. Ah, tu dia letak. Atas mana gelap-gelap bubuh. Kalau ori-ori ni dia untuk gelap-gelap. Ah, letak dek-dek-dek dengan jari. Ha, senang saja. Jangan letak banyak sangat. Ah, tu. Primer dulu ke sunscreen dulu? Primer dulu yang. Ah, bila primer dulu. Ah, baru pakai sunscreen. Ah, tu dia. Ah, tu dia dek-dek-dek-dek. Okey, letak. Okey, ni apa dia ni? Ah, ni orang korektor. Hari ni punya foundation Bella nak pakai dua. Mentang-mentang lah raya kita nak pakai dua ni. Oi, dua-dua ni kalau pakai lagi cover gila-gila lah. Hak ni dah lah cover. Hak ni dah lah cover dah. Hak ni dah cover dah. Bila kita combine dua-dua ni meletup ke debabu. Kan ni kot 02 tengok ah. Ha? Dia cahiyak macam ayak. Tapi dia coverage. Ya Allah. Dia coverage. Oh, Masya Allah sangat-sangat luar biasa. Saya letak satu pump yang tu. Satu pump yang Okaya. Okay. True Lux Mix Okaya. Dia jadi lagu mana Nabila? Ha, mampu eh. Okay, True Lux Mix Okaya. Mix Okaya. Lepas tu kita letak argan oil ni. Argan oil ni bila nak bagi dia macam glowing-glowing. Dia. Oi, ha, jatuh dua titik. True Lux campur Okaya. Ada rezeki lebih beli bila kata. Ah, sudah. Weh, letupan. Oh. Foundation ni kalau kita cover, lagi meletup, mama. Letak argan oil, wajib letak. Ah, janganlah awal-awal beli tu. Thank you lah, Sipul. Ni, kalau awal-awal beli tu, janganlah letak sampai 3-4 titik. Letak 1-2 titik dulu. Ah, kita raya awal tu. Letak celah-celah hidung, ah, letak lagi tu. Eh, lah kata. Span kena bagi basah. Span kena bagi basah ya sis. Kena bagi basah saya nak ambil kat tangan saya. Haa, tu dia. Kena bagi basah. You all tengok Bella dek, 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 dek. Bismillahirrahmanirrahim. Foundation Okaya Mix True Look. Ada rezeki lebih belilah Bella kata. Ya Allah lawanya. Bella tak tahu nak bagi tahu macam mana. Ya Allah coveragenya. Subhanazim. Tak. Tak gaduh pakai concealer dah. Tak gaduh dah. Ya Allah. Dia ringan. Saki set pula dengan loose powder Bella. Allah. Saki bila ambil tisu letak kat muka tak melekat. Ha, tengok Saki kita buat magic dia. Okay. Hak ni kita bahabak sikit rahsia. Hak siapa hak duk baru-baru nak belajar buat makeup pengantin tu. Ah, bubuh dua ni. Buh Okaya, bubuh teruluk ni. Ui lawa. Kak siapa kat ni momo. Hak baru nak belajar. Nak mix foundation apa hak elok. Boh Okaya. Boh Okaya, boh True Look. Elok. Ni 02. Ni True Look ni ada sampai 4 kod tengok shade sesuai lah. Hak ni 3 shade, hak ni ada 4 shade. Ikut nampak. Bella pakai ni color medium, ni nombor 2 kita mix sekali. Siapa skin-skin lagu Belas, boleh pakai dua-dua ni. Kuning-kuning rasat, boleh pakai dua-dua ni. Hello, Bella kata. Yang syoknya pasal foundation ni, kalau dia berpeluh pun dia tahan. Nampak? Allah, tu dia. Okay, cantik. Satu lagi, dia punya color saya suka. Color dia kuning-kuning cantik lah. Kuning-kuning kulit Asia kita ni. Bik tengok bila kita letak sugar gold tu. Ah, dia glowing elok. Dia glowing elok kau. Oi. Ah, tu dia kata. Awal raya ni. Lepas nak make up raya. Hari ni bila buat make up raya ni. Ya Allah. Segok dia punya foundation. Ah, Bella buat makeup hari ni tema pink-pink lah. Pink-pink. Oi. Bella bagi tip kurui. Allah, Bella pun tak apa nak kurui kau eh. Lewis sego eh, super eh, super elok eh. Hai Allah, ni tak set dia suara dia lagi. Kalau set dia suara dia, ya Allah menggila ni. Okay. Bawah mata tak letak primer ke? Bawah mata tak? Bella tak pernah letuk pula bawah mata primer. Bella pakai primer Okaya je. Primer Bella pakai primer Okaya je sayang. Mana primer Okaya?
Primer Ukaya ni dia RM59. Primer Ukaya nak. Bella bagi tahu sekali lagi, nak makeup killer cantik pakai primer Ukaya. Jangan letak banyak sangat, letak sikit-sikit je. Tapi bagi mencukupi satu muka lah. Letak tu. Nampak? Tu dia kita. Oi. Tu dia. Kalau contoh orang ada smile line, letak lidah. Macam tu. Letak lidah bawah pipi tu. Adik macam tu. Dia smile line ni, you all kena set dengan loose powder. Cari loose powder yang HD. Bella punya loose powder HD. Dia lembut. So dia akan blurry dekat smile line tu. Dia akan nampak blur. Dengan fine line tu tak nampak dah sekejap. Okay, kita dekat sikit. We lawa je finishing. Ya Allah, meletup-letup ni. Ambil je shading. Tak kira lah shading stick ke, shading powder ke. Tapi untuk hari ni, malam ni Bella pakai shading stick. Okay, shading ni tengok hidung. Okay, letak tengah-tengah ni. Ni hidung. Letak tengah-tengah ni dulu. Letak tengah-tengah ni dulu. Sebelah lagi. Tu dia. Bila dah letak lagu tu, okay, blend dulu, tarik. Turun pelan-pelan. Okay, blend dulu, turun. Okay, blend lagi pelan-pelan. Pastikan jarak antara hidung tu dia tak jauh. Jangan jauh. Kalau bagi jauh, nampak tulang hidung besar. Tu dia. Okay, bawa naik ke kening ni. Tengok ni. Bawa shading tu naik ke kening. Barulah nampak tulang hidung selari lagu tu. Warna ada mana? Warna ada bawah. Bella nak photoshoot malam dengan dia ni. Jadilah shading hidung. Nampak? Ni kita tak blend lagi. Sekejap kita blend. Janganlah duduk tinggal lagu ni pula. Sekejap kita gejut lagi jiran tengok merah raya lagi. Dia lah shading dia. Okey, jom kita blend hidung kita. Okey, kita blend. Pelan. Balik. Pastikan jangan shading lebih pada ni. Tak boleh. Shading kena atas ni je. Jangan shading sampai ke sini. Jadi tak lawa dah sekejap. Dah kata letup lagu tu. Kalau nak shading pipi, shading. Tapi kalau lo ni tak shading pipi pun tak apa dah. Segok dah tak shading pipi. Okey. Sekarang tengok Bella set blusher. Lepas tu kita pakai loose powder lah. Blusher, Bella pakai Betty Beauty X Mua Bella. lawa apa blusher ni. Oi, blusher pink ni lawa ni. Oi. Ni blusher tanam. Tu dia. Letak ke tu. Blusher ni dalam set ni je. Okey, Bella dek. Siapa yang beli set blush set RM99 ni akan ada blusher ni. Akan ada dalam box tu. Lawa gila blusher tanam ni, nampak. Ni lawa, betul glowy. Dia nampak macam pigment terang gila, tapi bila kita blend dengan foundation, dia memang masuk ni baru betul-betul blusher tanam. Nampak? Allahuakbar, lawanya. Pisah. Pisah. Kami dah beli Bella. Tu dia. Letak kat hidung sikit. Dine, nampak? Cantik. Tak ada loose kat Bella. Loose tak join apa? Loose tak join. Blusher loose tak join. Lawa blusher dia. Sumpah lawa. Makle. Lepas letak blusher tanam apa bagai ni. Okay. Semua orang ada masalah wrinkle-wrinkle ni kan? Okay, Bella nak ajak. Siapa yang ada garisan-garisan buah mata macam buah belas ni, ambil berui. Okay. Ni. Bukan sikat. Kita blend dia bagi masuk dalam ni. Aduh. Tolok-tolok bagi masuk dalam line-line tu. Hari ni Bella nak pakai color translucent. Okay, loose powder buah belas. Allah, terbang ni kan? RM39. Cantiknya loose powder buah belas ni. Nak raya kena pakai loose powder Bella lah. Elok apa? Hak ni kalau Bella letak kat muka sekali lepas set bedak, ambil tisu letak kat muka, tak lekat foundation. Kena pakai Bella punya loose powder. HD, siapa ada smile line, tolonglah, sangat-sangat recommended. Pakai Bella punya loose powder. Tolonglah, cantik gila. Okay, ni translucent dan juga satu lagi kita ada natural. Natural dia ada colour. Semua kata berbaloi-baloi and reputation Bella punya loose powder sangat tinggi.
Alhamdulillah. Loose powder buah bilas RM39. Nak pakai raya kena ada. Okey, ni colour natural. Ni colour natural, wah. Dia ada colour light to medium. Yang ni sesuai untuk light to medium. Tan skin okey bila rasa pakai cantik juga. Dia ada colour. Dia ada colour natural. Kalau nak senang, ambil translucent. Translucent dia tak ada colour. Tapi dia set makeup apa jadi cantik. Ni translucent tak ada colour. Tapi dia makeup, buat makeup apa lawa gila. Apa? Malam ni bila pakai colour ni? Translucent. Dapat sekali dengan puff bulat dah dalam dia. Tapi untuk malam ni, I pakai puff pizza. Dia HD halus gila. Siapa ada smile line, fine line, kena pakai. Hampa akan nampak smile line hampa berkurangan. Okay. Kalau putih, putih dua-dua masuk. Translucent masuk, natural masuk. Nak lawa nak. Tapi ikut antara dua yang famous, translucent lah. Okay, kita pakai translucent. Translucent dia tak ada colour. Tapi dia akan buat makeup ha maintain, blurry. I pun tak tahu, macam magic. Okay, dia macam magic. Ada rezeki lebih beli bila punya puff ni RM19.9. Senang nak ojo-ojo dalam mata, ujung-ujung mata ni, ha? Allahuakbar! Weh, tolonglah! Jangan terkejut, awal-awal ni memang macam ni. Tapi sakit kita kacau kita blend-blend-blend. Kita blend-blend lagi. Tak nampak dah colour putih ni. Dia jadi colour kita punya colour foundation. Dia ikut colour foundation ya. Tu dia. Weh, apa tengok weh. Apa tengok dia akan flawless je weh. Okay, kita letak dekat-dekat. Nampak dia smooth ya. Ya Allah, ya Tuhan aku. Okay, dek pakai puff bilas. Nak pakai bedak saja boleh kan? Boleh lah pakai bedak saja. Tapi nak cantik pakai dengan foundation lah lagi lama. Okay, kita letak ni. Weh, kena ada loose powder bilas ni dekat RM39. Waterproof bila punya loose powder. Nampak weh. Okay, nice. I love it. Okay, ambil balik, berbalik pada eyeliner bila balik. Okay. Apa yang ada tak? Nanti dia. Okay. Nice, kita punya. Bulu mata tak nak kepek sikit. Sekepek sikit lagi. Tetap blusher. Blusher Okaya. Topak sikit saja dekat Bella punya pipi manja-manja tu. Bella, mau buat Bella 9 nak release tu lah. Belum lagi kau. Sikit lagi kau. Amboi tak siap lagi kau. Oi, sikit lagi. Bella kalau release semua kala baru malam ni. Jangan sekejap lagi tim Bella tak duduk senang tak lagi. Ya Allah, buat yang flawless sangat ni weh. Weh. Sumpah weh, flawless gila lepas set benda. Sumpah lah. Untuk bawah mata, kita letak Lalisa. Bila letak colour nude. Lalisa colour nude sikit. Letak ujung ya. Okay. Letak ujung je. Nip-nip dia ni. Okay, letak ujung je. Ambil balik eyeshadow Betty Beauty tadi ni. Eyeshadow Betty Beauty ni. Bella akan letak dekat. Bella ambil kain coklat cerah, letak dekat bawah mata. Keriangan. Kita lihat macam tu. Tak boleh letak kain coklat dulu dah bawah mata ni. Nak habis dah.
Okey. Apa beza ada colour dengan tak ada colour yang? Natural dia ada colour, translucent dia tak ada colour. Translucent tu orang untuk orang tan skin, all skin type colour boleh masuk. Macam yang natural dia ada colour. Kau ni guna apa? Eyebrow pencil or colour? Dengan brow, fixed brow dari Sugar Gold kot light brow. Oi. Okay. Okay, Bella nak letak macam glitter sikit bawah mata sikit saja. Sikit je lah, tak punya manja je. Kalau tak macam ni lah, sikit. Saya buat sebelah lagi. Ayo, buat tak lekat glitter ni. Gitu. Kalau pink-pink lembut. Gitu. Okay, sat-sat Bella buat sikit. Nak habis lah. Okay. Hanya ku sampaikan doa. Terima Tuhan. Okay, pakai maskara One Minute Miracle. Tak apa, sat. Bella pakai maskara apa? Okay, maskara One Minute Miracle. Tapi yang ni yang lama tak, kita tunggu yang baru. Yang baru belum rilis lagi. Dengar kata sebelum raya, insyaAllah. Tu dia. Meraihkan Aidilfitri yang mulia. Okay, sekarang ni Bella nak letak highlighter sikit dekat muka Bella. Untuk look ni jangan over-over sangat. Letak highlighter sikit. Kita nak letak lah. Kita letak sikit. Tu dia. Set. Janganlah letak banyak sangat. Bila tak apa nak suka highlighter banyak sangat kat muka. Tak boleh manja macam tu je. Okay. Bella nak tunjuk muka Bella ni sebelum set bedok. Sebelum set bedok dah. Sebelum set setting spray. Okay, sebelum set setting spray. Okay, sebelum set setting spray. Nampak? Bila pakai, tolonglah pakai loose powder Bella. Kalau I set setting spray, lagi tahan lama. Okay, sat Bella letak. Pakai bulu mata Bella. Kita letak gloss sikit bagi nampak Allah. Bila buat shining-shining sikit. Lagi ambil gambar malam lawa. InsyaAllah. Tak payah pakai bulu mata pun tak apa dah kan? Okay, baju yang Bella nak pakai untuk malam ni set Bella nak angkat. Sebelum I set semua I, sebelum Bella bangun, tolong set dengan setting spray Okaya. Okay. Bella ambil yang glowing yang ni yang glowing. Dia ada natural, ada glowing. Glowing untuk orang kulit kering. Kalau natural untuk orang kulit berminyak. Dia. Sabila nak tunjuk baju kat abang.